Botak tu weh ya bang, tak payah nak buat tengah-tengah botak tu weh. Dah ambil. Dah ambil dah tu. Botak itu weh. Yeah. Woohoo. Awak aja lawan. Ingat jadi orang Tibet eh. Rambut tengah-tengah. Puati. Kamu jarang. Nampak macam si Kairi lah. Eh lah. Eh lah. Teruk. Mana? Mandi pun puati ni. Sejuk apa lah. Confirm punya. Sayang dia nombor 2 lagi. Ready weh. Tunggu lu. Tetap di soalan, Ben. Betul? Gagal. Oh, Allah.